Eh, macam mana atas boleh pecah tu kan? Ayah ni aneh pun. Main duo ni memang menguji kesabaran ni. Skill lah lari macam tu kosong. Attack lah. Alah bangang ni lah. Mohon bersabar. Ini ujian. Attack lah. Aduh ay. Melawak bodoh lah Nabi. Astaga. Ya Allah. Ya Tuhan. Rata lagi guys. Ya, sedihnya lah guys. So, tafak mati guys. Sebelum blok tiba pun lah. Wagana wa shadow. Mam tu anjing, sabaji, kau. Wah ini aku tak boleh main hero-hero killing tu. Aku nak ambil hero objektif juga tu. Ayah ni semakin sakit sebab apa? Apa yang debuff ni? Oh, energy cost pun dikurangkan. Multiple shuriken damage to creep di 70. Oh, dia ni nerf. Ni ada Hilda ni samak yang aku nak bergerak ni. Bismillah guys, ini kalau kalah kat kita bobok lah guys. Hei, dia tak jadi 3 eh. Itu salah timing. Hilda dekat sini tu. Ya duk. Buat cobaan pula poke-poke ni. Kau tunggu jap. Geram betul lah. Baik, apalah aku guna ID Niza ni macam mabuk eh. Apa jungle ni geringga. Facebook dia pun sok-sok nak datang ke. An***. What the hell? Wow. 30 game terus Mabah sampai mati nanti. Mabah sampai mati nanti. Thank you Dinas eh for the 210 ringgit. Boleh, boleh. Thank you so much. Oh fuck, what's that Hilman? Sangat-sangat tidak merespek enemy eh. Apalah aku pergi beli dua Fury Hammer kan? Astaghfirullahalazim, lagi bukan-bukan. Eh macam mana atas boleh pecah tu kan? Ayah ni aneh bodoh. Main duo ni memang menguji kesabaran eh. Bapak dia gold plating semua habis betul. Bolehlah je anjing. Eh susah sangat eh. Wih, buff hero aku duk. Aduhai. Mau ke mana? Wah ni aneh duk geng, sumpah aneh. Ini kan matchmaking tak balance ni. Wih banyak tu ruang farm free sumpah. Gregory tak nak datang atas clear lagi. Experience the void. Initiate retreat. Exquisite. Gather up the lord.
Kamu geografi. Suka sangat pergi bawah semua dia. Tak tahu then the stars above. Memang aku pergi bawah tak ada enemy. Memang anjing. Kada. Yang dibawa ke aku ada enemy pula. Mam tu anjing sabaji kau. Oh jaga guys sakit lihat Asklo lu. Mam I would splinter my soul a thousand more times. What the dog do? Kau jangan tak respect damage aku bang. Ngamuk bang, ngamuk duk gameplay ngamuk duk ni. Oh, kau retreat kau tak semegah macam tu. Angkat dulu bang. Baru ngebuff. Marah ni. Enemy kat bawah merah ni. Kat bawah ni orang keluar. Sampai public ni keluar kan memang auto the clear. Aku nak tunggu enemy tu keluar. Lot bang, sekejap lagi kang tanpa lot lagi mati. Lot dok nak menang kalah ni. Ini kalau kalah ni guys, I don't know what to say already my friend. What the fuck, mati guys sebelum lot tiba pun lah. Aneh-aneh ni lagi, aduh ay, kenapa aneh-aneh. Tiga dust tu, tiga-tiga kena. Apalah Hilman ni. Dah tak ada high ground nak push tower guys. Haa, kenapa eh? Ni kalau aku mention jangan clear pun bukan orang faham pun guys. Ni abadi-abadi ni. Perang lu. Ni dah nak berundur guys. Ada Hilda belakang ni tadi ni. I can navigate the stars with ease. Wah mati terus setan. Wah kita yang rata duk. Haiya. Astaga, sumpahlah. Astaghfirullahalazim geng. Mohon minionnya banyak. 34 saat. Aku rasa aku dapat position baik tadi. Tapi mungkin receive damage banyak sangat. Vengeance lagi satu duk return damage mungkin. Mat, game ni nak drag berapa lama, Mat? Tak tahu. Tanya yang mau tanya saya. Jaga position buruk bagi kau bang ni. Nak bunyi. Entahlah, bang. I won't tolerate it. Sing. What the fuck? Apa sakit, bu? Pok aku dah mati, wai. Skill lah, bu. Lari macam tu, kosong. Attack lah, ala bangangnya lah. Mohon bersabar, ini ujian. Attack lah, aduh hai. Melawak bodoh Nabi. Astaga, ya Allah, ya Tuhan, rata lagi guys. Dah lah, aku mistake pertama tu. Aku yang mistake pertama. Ya, sedihnya lah guys. Oh, jangan lot, aku boleh dapat lot ni. Aku rasa lot ni lambat ni. Layla solo lot. Astaga, Hilman Maret. Wah lagi lawak bodoh. Wah Hilman buat lawak guys. Enemy tak ada retry bodoh geng. Hai yang bukan-bukan dah ni. Tapi aku nak ketuk ni dulu. Duk high ground ni yang punca lambat game ni. Siapa cakap Gringer lu tadi ni? Bukan Gringer. Lelah. Tapi aku tak boleh brain bodoh macam ni. Aku boleh maret bodoh. Tak boleh brain siap. Jangan lock dulu duk. Aku ambil buff dulu duk. Aku rasa aku nak split end duk.
Sumpah lah. Game ni kan, no good duk. Serius. Kau tengok, dia pergi teruskan lot ni macam tak ada apa. Okay, reset. Astaga, lot. Ah, babi lah guys. Geng, ni savage tak guna bodoh. Wah, main duo betul bad dok. Aku tak pernah dapat duo yang kalau main elok dok macam ni dok. Bapak dia attack lot buka one bodoh. Tak lah geng, sky pisa ni buang je lah guys. Masih boleh pak. Oi, sumpah dok, benak ubi bodoh main je ni. Kau sumpah semak duk. Sasi late game bisa apa dah duk. Sumpah aku tak suka main duo ni guys. Tak tipu korang. Ini savage yang macam hai, macam no good point duk. What the hell? Oh my god. No way. Tak, kalau not dikemas tak apa tau. Masalahnya tengok ah. Ah, pancing lah dulu. Ah dah tu ha. Ah. Ah. Lela ni tak ada one pun bodoh. Dah. Balik. Kau nak cuba end mid. Dah Lela pun semua tak ada aduk. Kulit kan bodoh. Nak lock juga kita dengar guys. Kita ambil benda yang pasti lagi kan, tak apa guys. I have become accustomed. Kamu nak Nabi, takkan tak boleh enemy Nabi. Astaghfirullahaladzim. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhan. Pak, penat bodoh pak. Aku nak buat apa bodoh. Kau kena mengangkat juga duk. Bila kau save macam ni, macam kau tahu tak? Macam fucked up gila. Dapat savage tapi game hard 30 minit. What the hell bodoh. Takkan 1-9 mat guys. 37/40 duk. Duration 32 minit mat. Ha, damage aku keluar berapa duk. Enemy pula, hero high ground pula. Aku duk kena ketuk pula dengan makcik santan ni. One shot, one shot pun mati. Bapak aku.